lagi bersama kami di Wanita hari ini pastinya sesuatu istimewa yang kami nak kongsikan kepada penonton Wanita hari ini. Dalam kalangan ibu-ibu di luar sana, kadang-kadang kita risau masalah yang dihadapi oleh anak-anak kita. Sakit-sakit kita dah risau. Sakit-sakit kita dah kelangkabut dan sebagainya. Hari ini jangan uh, berasa gusar dan juga risau sebab saya membawakan seorang tetamu yang akan menyelesaikan kerisauan anda tersebut. Kita bersama dengan Dr. Charliza Muhammad Salih selaku pakar perunding medical ProBSN. Apa khabar Dr. Uh, baik, selamat uh, tengah hari. Selamat tengah hari okay. cantik hari ini, doktor. <laughs> Okey doktor. Tadi saya ada sentuhlah. Kadang-kadang mm. menjadi seorang ibu ni memang macam-macam masalah. Bukan yeah. saja sibuk nak masak ada apa, yeah, tapi masalah anak ni kadang-kadang demam ke, kadang-kadang masalah muntah, ciri bilik dan sebagainya kita mm. dah mula risau. Yang kita nak beritahu kepada penonton hari ini, apakah mungkin uh, perlunya dan uh, sebab dan bagaimana untuk kita merawat anak-anak kita ni yang terdedah dengan pelbagai jenis penyakit Okey. Uh, pertama sekali penyakit-penyakit uh, yang demam, cirit-birit, uh, ah muntah-muntah taun ni adalah ya. sangat ah uh, common lah. Maksudnya uh, memang kerap berlaku, betul? Uh, untuk kanak-kanak uh, especially yang bawah 5 tahun. Ah. Okey. Jadi uh, di Malaysia uh, kita kan negara yang membangun. Jadi kalau cirit-birit ni semua tidak menjadi sesuatu masalah. Tetapi kalau di negeri yang kurang membangun, uh -huh. dia yang boleh actually uh, membunuh anak tu. Okey. So ah uh, basically Uh, uh, kalau anak-anak kita kalau you tengok ada yang muntah-muntah atau uh, cirit atau demam, uh -huh. ini dalam medical term kita panggil acute gastroenteritis. Uh -huh. okay? okay, so uh, untuk ibu-ibu jangan ter, terlalu uh, risau sebab uh, kebanyakan uh, benda ni adalah self-limiting ataupun boleh dikawal saja dari rumah dan dia tidak uh, menjadi begitu uh, uh, apa seriuslah. Uh -huh. Okay, kalau ada ibu-ibu yang dapat uh, anak yang begini, okay. so apa yang patut buat ada lah lihat kalau anak tu boleh terima minuman atau makanan. Okay. Kalau dia boleh, boleh berikan uh, makanan atau minuman sikit-sikit. Okay. Kalau terlalu dia muntah atau terlalu banyak ciri, kita boleh beri dia uh, treatment simptomatik. Hmm, Okey, hmm. itu kita dah sentuh sedikitlah berkenaan dengan demam, muntah dan sebagainya ciri-ciri ini yang menjadi hmm. kerisauan ibu bapa hmm. di luar sana. Tetapi, kadang-kadang kita lihat batuk yang berpanjangan pun hmm. memberi juga satu tekanan kepada ibu bapa. Kita tak tahu apa penyakit anak ini. Bagi makan ubat, batuk pun tak juga reda-reda uh, penyakitnya dan mereka juga di luar sana kadang-kadang terfikir Okay. nak tahu antara perbezaan penyakit bronkitis dan juga lemah atau asma lelah, lelah ataupun lelah asma, asma, asma ni yeah, ada betul. sebarang perbezaan tak, doktor? Ada. Jadi, jadi perkataan acute bronkitis ataupun lebih dikenal sebagai acute bronkitis acute tu sendiri bermaksud sekarang benda tu terjadi sekarang. Macam asma ni dia selalu dia berulang-ulang kali oh. dan dia akan berpanjangan. Okay. Jadi kalau katalah baby tu atau anak tu ada acute bronkitis maksudnya time tu saja dan dia selalunya adalah sejenis virus dan virus dalam mungkin dalam 5 6 hari atau atau seminggu dia akan sudah hilang. Jadi tak perlu rawatan yang terlalu teruk. Okay. Tapi kalau katalah anak tu lemah hmm. atau kalau katalah anak tu uh, susah nak bernafas, uh -huh. so kita perlu bawa dia ke kliniklah. Bila doktor sentuh tentang nak bawa ke klinik ni, uh -huh. ada juga mungkin ibu bapa yang pertama kali dapat cahaya mata, sakit sikit pergi klinik. Yeah, sakit kadang-kadang kita rasa benda tu tak ada apa-apa. Yeah. Tapi kerana kerisauan maklumlah, cahaya mata yang pertama ini uh, mungkin doktor boleh Jelaskan kepada penonton uh, dari segi rawatan yang diperlukan berjumpa dengan pakar hmm. uh, ataupun doktor dan sebenarnya penyakit yang mungkin kita boleh selesaikan Sakan sendiri di rumah, rumah. okey jadi kalau macam gastroenteritis tadi atau cirit-birit tu kalau you tengok anak tu macam terlalu lemah hmm. dah tak nak main dah tak nak makan tadi yeah. bolehlah kita bawa ke klinik hmm. kalau macam tadi asma ataupun bronkitis kalau dia tengok macam pernafasan dia lebih susah dan terlalu cepat bernafas dan dia juga tak boleh nak bercakap hmm. ataupun sudah mungkin biru ke apa jangan. Janganlah tunggu sampai biru kan hmm. tapi bila dia dah macam susah nak bercakap satu sentence tu satu ayat okay. so kita boleh cepat-cepat bawa dia ke klinik hmm, okay. dan uh, mungkin yang satu lagi yang paling penting tu kalau ada uh, yang jatuh Ah, ha, ha, yang ini ini situasi yeah. yang kita kadang-kadang uh, ibu apa ambil mudah pula. Yeah, jatuh betul. sikit kita ingat tak ada apa-apa sebab mm -mm. tak nampak luka tu. Yeah. Jadi dari segi mereka yang terjatuh dan juga kerap uh, terhentak kepala ini bagaimana adakah sebenarnya rawatan segera diperlukan? Ya, yeah, jadi uh, selalunya macam kita tengok luka biasa kita dah macam panik kan. Betul. Tapi sebenarnya luka kat kepala tu tak ada apa-apa sangatlah. Hmm. Boleh kita berhentikan pendarahan dan mungkin doktor akan jahitlah kepala tu kan. Okay. Tetapi kalau yang kita takutkan adalah concussion. Concussion ni bila hmm. otak tak tu bila anak terjatuh mungkin terhentak dan otak tu boleh bergegar. Ini yang kita takut. Jadi, apakah sign-sign dan simptom dia yang hmm. kita perlu bawa ke doktor cepat? Adalah uh, tengok anak tu adakah dia alert atau tidak hmm. dan juga tengok kalau ada tak dia macam tiba-tiba muntah ke atau perangai dia bertukar ke dalam masa satu hari itu. Dan kita kena monitor. Tapi kalau masa jatuh tu kalau dia ada pingsan dan hmm. Terus bawa ke klinik atau hmm. ke hospital. Uh, dari segi mungkin kerisauan ibu bapa kita hmm. ni, kerana bila melihatkan kepada anak anak ni, yang mereka tahu mereka terus nak bawa berjumpa dengan doktor. Hmm. Daripada uh, pihak doktor sendiri mungkin saranan bila masa yang sesuai, kalau kita lihat anak perubahan anak kita ni, hmm. baru kita nak bawa mereka berjumpa dengan doktor. Hmm. Itulah tadi macam kalau katalah uh, kalau macam uh, yang terjatuh tadi kan, hmm. kalau you biasa biasa kalau dia bermain main, tapi lepas dia jatuh terentak kepala tu. Mungkin dia duduk diam, duduk diam dan dia tu kuat menangis. Sebab anak-anak kan dia tak boleh nak beritahu kita, especially yeah. the young ones. Oh. Dia tak boleh nak beritahu apa yang terjadi. Tapi bila kita tengok dia punya. Uh, apa tu perangai dia bertukar okay. seperti duduk diam dan selalu menangis and, uh, and all that so kita patut bawa dia cepat itu yang perlu ibu bapa risaukan yeah, ya doktor. betul okey hari ini saya rasa memang cukup jelas dalam kalangan ibu bapa terutamanya ibu bapa muda di luar sana hmm. kalau anda ada kerisauan ataupun simptom-simptom yang dinyatakan oleh doktor sebentar tadi segera bawa berjumpa dengan doktor terima kasih doktor Syaziza Muhammad Saleh pakar perunding medical pu bsn bersama kita hari ini berkongsi tentang tips yang sebenarnya ibu bapa kena ambil tahu berkenaan dengan kesihatan anak-anak. Kita akan berehat sekali lagi sebab sekembalinya kita nanti, saya nak bawa anda makan angin. Nak ke mana kita selepas ini? Terima kasih, Doktor.